Kembali kita dalam assalamualaikum ha, tadi kita dah mulakan daripada 6.30 pagi dengan tazkirah kemudian diikuti dengan al fadhil ustaz Izmir bacaan kita maksurah saya ingat satu program yang cukup bagus yang membawa kita untuk sentiasa baca maksurah setiap pagi inilah dia di TV Al Hijrah dalam assalamualaikum insyaallah dan sekarang ni kita akan bersama dengan sahabat usrah insyaallah alhamdulillah hari ni kita nak bersama-sama dengan mereka kita ada di studio kita ada di sebelah kiri saya saya perkenalkan Cik Puan Nur Hafiza Abdullah assalamualaikum. Macam dua beradik kan? tak ada. Okey, semestinya kita akan bersama dengan al-fadhil Ustaz Izmir Faris, Nur Azlan assalamualaikum ustaz sekali lagi dan juga kita ada Muhammad Fazrul Ashraf dan juga Muhammad Juzaili Jamili. Selamat datang. Assalamualaikum. Selamat berpagi-pagian bersama dengan kami insyaAllah. Dan kepada anda para penonton TV Al-Hijrah. Jika anda ingin menjadi seperti Juzaili, Fazrul dan juga seperti Hafizah. Hafizah kan? Hafizah. Ataupun nak join dengan Ustaz Izmir Farid. InsyaAllah anda juga semua boleh bersama-sama kami menjadi rakan usrah dan juga geng ngaji. Yang mana anda boleh follow telegram Assalamualaikum dan juga scan QR code. Nah, kalau ada yang naik yang tertera di kaca TV tu, boleh scan QR code yang mana yang tertera di kaca TV itu dan boleh dapatkan pelbagai info dan juga insya Allah akan dikongsikan pelbagai manfaat bersama. Jangan lupa hujung minggu kita boleh menjadi sahabat usrah dan geng mengaji. Boleh follow di telegram. Assalamualaikum insya Allah. Maksudnya kita boleh bersama-sama nak join dengan Ustaz Izmir. Kan? Alamak dah lama lah nak usrah dengan Ustaz Izmir. Inilah masanya insyaAllah. Dan hari ini para penonton kita nak cerita berkenaan dengan kejar dunia akhiratnya binasa. Alamak. Ingatnya kejar dunia, akhirat juga akan ikut kita kan? Tapi tajuk kali ini, kejar dunia akhirat binasa. Insya-Allah kita nak cerita berkenaan dengan kerja dunia akhirat binasa ni, kita nak mulakan dulu para penonton, rakan usrah dan sebagainya insya-Allah kita tengok dalam surah Al-A'raf ayat 146. Suka untuk saya mengajak diri saya dan juga kepada anda semua yang ada pada hari ini dan juga di rumah untuk kita tengok dalam surah Al-A'raf ayat 146. Boleh buka mushaf muka surat اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سأصرف عن آياتي الذين يتكبرون في الأرض بغير الحق وإن يروا كل آية لا يؤمنوا بها وإن يروا سبيل الرشد لا يتخذوه سبيلا وإن يروا سبيل الغي يتخذوه سبيلا ذلك بأنهم كذبوا بآياتنا وكانوا عنها غافلين Sadaqallahul Azim yang membawa maksud. Saya minta Hafizah tolong bacakan maksudnya. Okey maksudnya, aku akan memalingkan hati orang-orang yang sombong takbur di muka bumi dengan tiada. Eh, maaf. <laughs> Silakan. Okey, Bismillah. Okey, Aku akan memalingkan hati orang-orang yang sombong takbur di muka bumi dengan tiada alasan yang benar dari memahami ayat-ayatku yang menunjukkan kekuasaanku dan mereka yang bersifat demikian jika mereka melihat sebarang keterangan yang ini bukti mereka tidak beriman kepadanya dan jika mereka melihat jalan yang membawa kepada hidayah petunjuk mereka tidak mengambilnya sebagai jalan yang dilalui dan sebaliknya jika mereka melihat jalan kesesatan mereka terus mengambilnya sebagai jalan yang dilalui. Yang demikian itu kerana mereka mendustakan ayat-ayat kami dan mereka sentiasa lalai daripadanya. Itu dia Al-A'raf ayat 1, eh, 146. Sebenarnya, Assalamualaikum Ustaz. Waalaikumsalam. Sebenarnya khabar. tadi nak suruh Juzaili ataupun Fazrul baca. Mm -mm. Tapi tak sempat nak bagi Dih. signal tadi. <laughs> Okey, insyaAllah tadi Ustaz. Sebelum kita mulakan topik kita ni. Kalau Ustaz dapat bawakan kepada kita. Apakah yang dimaksudkan dengan ayat Asrifu an ayat yang ladhi fil baru nafil ardi bahairi lhaq ila akhir ayah. Dan juga supaya kita boleh mempraktikkan dalam kehidupan sehari-hari. Baik, Bismillahirrahmanirrahim. Uh, الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري وَحَلُّ الْأَقْدَةَ مِنْ لِسَانِ يَفْقَهُ قَوْلِي وَلَا حَوْلَ وَلَا قُوَّةَ إِلَّا بِاللَّهِ الْعَلِيِّ الْعَظِيمِ أَمَّا بَعْدَ Terima kasih lagi sekali lagi kepada uh, Amy pengacara pada pagi yang penuh barakah ini dan juga sahabat-sahabat usrah kita ni eh? ya. Uh, Fazrul, mm -mm. Juzaili, ada gelaran nama tadi? Juju. Oh, subhanallah dengan visa pagi ini subhanallah. Ceria semua. pagi, -pagi ini jarang mm. tengok muka ceria begini subhanallah. <laughs> uh, mungkin sebab nak masuk TV lah <laughs> <laughs> Jadi kena ceria-ceria selalulah dan saya suka bila dia bacakan ayat tadi tu ayat 146 dalam surah al-a'raf sebenarnya ayat yang kita nak nak tadabburkan ini dia satu kisah yang sangat menggerunkan hati kita sebab ayat ini menceritakan bahawa hidayah ni adalah milik Allah bukan milik kita sebab apa kalau kita tengok daripada sudut ayat ini pada sebelumnya surah al-a'raf ni cerita dia panjang hmm. dia ada cerita ber, ber, banyak banyak cerita berkaitan dengan al-a'raf ni ashabul a'raf dan seumpamanya jadi bila kita tengok pada sebelum ayat-ayat ini ada cerita berkaitan dengan nabi Musa ya kalau kita tengok Nabi Musa ada yang disebutkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala yang beruzlah 40 malam di Bukit Tursina uh, untuk nak berdialog dengan Allah kita tahu Nabi Musa ni wa kallam Allahu Musa taklima Nabi Musa ni dia boleh berdialog bercakap dengan Allah Subhanahu Wa Taala secara direct kalau Nabi lain di perantaraan antara Jibril AS, Allah, Jibril dan juga para Nabi dan juga para Rasul. Dan juga kita tengok dalam keadaan yang sebelum daripada ayat-ayat ayat 146 ini, ada cerita berkaitan dengan Allah SWT tuliskan dalam Al-Quran ini, Nabi Musa minta nak tengok Allah. Ha, Nabi Musa nak minta tengok Allah, sedangkan Allah kata tak boleh, takkan boleh tengok. Pasal apa? Pasal bukan masa dia. Belum belum masa dan bukan tempat dia. Sebab nanti kalau kita tak belajar bab ini, kita takut nanti ada orang yang mengaku Tuhan, kita ikut. Sebab Dajjal nanti dia akan keluar, dia akan mengaku diri Tuhan. Jadi bila mengaku diri Tuhan, nanti kita takut kita mengaku dia sebagai Tuhan. Sedangkan Allah kata Nabi Musa nak minta tengok Allah pun, Allah kata tak boleh. Lantarani, tak boleh. Kau takkan boleh sekali-kali tengok aku. Sehinggalah pada ayat yang seterusnya, pada kita tengok pada sebelum daripada ayat ini, kita akan tengok bagaimana Allah SWT suruh Nabi Musa AS pegang taurat hmm. ini sungguh-sungguh. Dan kalau kita nak kiaskan dengan kita punya hari ini pegang Al-Quran sungguh-sungguh. Sebab Nabi Musa AS disebutkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala kau pegang Taurat ini baik-baik maka Allah akan teguhkan hati kau wahai Nabi Musa untuk berpandukan Taurat ini dan ada orang yang Allah akan tunjukkan pada Nabi Musa. Siapa dia yang tak pegang Taurat ni? Maknanya kalau kita sekarang ni Allah nak tunjukkan kepada kita ada orang yang pegang pada Al-Quran, ada orang yang tak pegang pada Al-Quran. Mana Allah akan tunjukkan hujungnya kata Allah apa dalam ayat 145 sebelum ayat 146 hmm. saurikum daral fasiqin. Pasti aku akan tunjukkan kepada engkau wahai Musa siapa dia orang yang fasik tu. Jadi ayat ini di Muna Sabah dan akhirnya dia pergi kepada ayat 146 sehingga Allah kata saasrifu an ayati alladhina yatakabbaruna fil ardi bighairi alhaq. Mana kata Allah Subhanahu wa taala orang yang Allah tak pilih ni, orang yang fasik ini akan aku palingkan daripada tanda-tanda kekuasaan aku ini. Orang yang menyombongkan dirinya di atas muka bumi ini tanpa alasan. Jadi orang yang sombongkan diri ini mana ada alasan apa? Melainkan Allah saja yang maha mutakabbir. Hmm. Allah ni maha sombong. Kan? Kita yang tak boleh sombong pasal itu sifat Allah. Jadi bila mana kita sebutkan Allah Subhanahu Wa Taala akan palingkan orang-orang yang mana dia punya fasik ni dia punya tanda orang yang sombong di atas muka bumi. Kalau orang yang sombong di atas muka bumi maknanya mereka ingkar daripada perintah Allah Subhanahu Wa Taala. Dalam zaman Nabi Musa ni yang sombong ni banyaklah. Ada Firaun, kan? Siapa lagi? Ada Ingat pagi-pagi ni ingat tak? Kena restart balik ke macam mana. <laughs> ada Qarun, yeah. ada Haman. Ramai zaman Nabi Musa ni antara yang paling banyak orang yang ingkar perintah Allah. Sebab so, tu Nabi Musa punya cerita dalam Quran cukup banyak sebab nak bagi panduan kepada kita, pengajaran kepada kita sejahat-jahat kaum tu memang ada pada zaman Nabi Musa alaihi salam. Jadi bila mana Allah Subhanahu wa taala sebutkan aku akan palingkan daripada tanda-tanda aku maksudnya kekuasaan aku ni. Mereka tengok dah. Mereka tengok dah kekuasaan aku tapi mereka tak boleh nak terima, accept tu tak boleh nak terima. Dan mereka takkan beriman sebab tu Allah kata wa yaraw kull ayatin la yu'minuna biha. La yu'minu biha. Mereka tengok dah, kalau mereka tengok tanda-tanda kekuasaan yang Allah Subhanahu wa taala berikan, tunjukkan melalui nabi-nabi dan rasul-rasul, mereka takkan beriman. Firaun Firaun bukan tak tengok Nabi Musa alaihi salam dia punya mukjizat. Depan mata dia berlaku tongkat dicampak akan berubah jadi ular sungguh. Hmm. Sampai ahli sihir sendiri bila mana tengok ini bukan sihir. Sebab apa? Sebab yang ditunjukkan tu dekat pakar-pakar sihir. Hmm. Dalam silibus dia tak ada benda tu. Hmm. Kan? Pasal dalam silibus dia tali yang berubah jadi ular saja. Pandangan mata hmm. orang saja. Hmm. Tapi bila mana Nabi Musa alaihi salam dia campak tongkat tu bukan tongkat tu yang bergerak tapi berubah sungguh menjadi ular yang sebenar. Firaun tengok tapi sebab Allah kata la yu'minu biha takkan dapat pasal apa pasal mereka ini adalah orang yang sombong Firaun sombong sampai kayanya dia dimaku diri sebagai tuhan contohlah kita nak ambil pasal ayat ayat ni cerita pasal Nabi Musa boleh kait juga dengan zaman kita hari ini sebab kalaulah kita ini bukan tak boleh ada harta yang banyak bukan tak boleh ada pangkat yang banyak tapi kedudukannya kritikal bukan tak boleh boleh ada je nabi-nabi dan rasul-rasul yang tinggi pangkatnya Nabi Sulaiman alaihi salam memerintah dunia Zulkarnain, pemerintah timur dan barat. Tapi mereka masih lagi ber beriman kepada Allah. Mereka serahkan kepada Allah. Hadha rahmatun min Rabbi, hadha min fadli Rabbi. Sebab apa mereka tahu itu bukan mereka punya. Tapi bila Allah ceritakan pula ada orang yang mereka ni berpangkat tinggi, kaya pula lagi. Tapi dalam keadaan mereka tak ikut perintah Allah, sombong pula lagi. Akhirnya bila mereka tengok mu'jizat depan mata, mereka tak akan beriman. La yu'na biha. Apatah lagi bila mana berdepan dengan laut yang terbelah. Ini ini bukan seher lagi dah ni. Hmm sebab tak pernah tengok, Fir'aun tak pernah tengok laut terbelah. Tapi depan dia betul-betul terbelah sungguh dah, tapi tetap tidak beriman kepada Allah. Sebab apa? Sebab Allah kata Allah tak akan bagi kepada orang-orang yang orang yang ingkar pada Allah, orang yang sombong pada Allah. Kemudian Allah sebutkan wa iyar, kemudian Allah sebutkan wa sabila rusydi la sabila. Ini kata Allah Subhanahu wa taala, mereka ini bila ditunjukkan petunjuk hidayah mereka tak ambil. Tapi wa in yarau sabilal ghayyi yattakhizuhu sabila bila mereka ditunjukkan dengan jalan kesesatan mereka ambil maknanya benda-benda dosa benda-benda maksiat mereka ambil perkara itu untuk nak me, uh, mengikut hawa nafsu mereka yang ni seronoklah hawa nafsu ni semua benda-benda yang seronok mana ada hawa nafsu yang tak seronok semua hawa nafsu seronok mengumpat seronok tak Eh, seronok cerita pasal orang pun tak seronok ni. Eh? <laughs> <laughs> Jangan jawab dulu. Kan? Benda semua, benda yang maksiat, benda yang dosa, semua sedap. Sebab so, tu kata Syekh uh, Idris Al-Marbawi dalam kitabnya Bahrul Mazi. Dia ada tuliskan satu tajuk, syurga dikelilingi oleh benda yang tidak sedap, neraka dikelilingi dengan benda yang sedap. Maksudnya apa? Benda yang nak pergi ke syurga tu benda tak sedap. Pagi-pagi bangun nak datang sini, kan? benda tak sedap tu. Baik duduk rumah tidur kan. Pagi-pagi kena bangun semayang subuh, Kemudian kita kena puasa pula masa Ramadan itu benda yang tak sedap. Tapi kalau dia tahan hawa nafsu dia, dia akan boleh masuk syurga dan dia akan dapat benda yang lebih sedap. Sama juga dengan neraka. Neraka dikelilingi dengan benda yang sedap. Nak masuk dalam neraka mesti benda yang sedap kita buat. Maksiat, dosa. Sebab itu Allah Subhanahuwataala sebutkan dalam ayat ini, dia punya konklusi dia bahawa orang yang Allah Subhanahuwataala palingkan dia daripada tanda-tanda kekuasaan supaya tak dapat keimanan itu ialah orang yang sombong di atas muka bumi itu dia punya poin dia dan hujungnya kata Allah zalika biannahum kadzabu biayatina wa kanu anha ghafilin kata Allah dan demikian itulah mereka ini mendustakan ayat-ayat kami ayat-ayat ini boleh rujuk kepada kekuasaan Allah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mereka bukan tak tahu nabi ini adalah As sadiqul amin orang yang benar lagi terpercaya maknanya mereka ini tahu dah nabi ini takkan menipu tapi sebab apa mereka menolak nabi Pasal mereka ada pangkat. Abu Lahab sendiri pak cik Nabi, dia kaya. Jadi bila mana dia di diarahkan oleh Nabi untuk dakwah uh, meninggalkan Lata Uza, berhala-berhala mereka, mereka tak puas hati. Juga yang lain-lain termasuk uh, Umayyah bin Khalaf, termasuk Abu Jahal, mereka ni adalah pembesar-pembesar Quraisy. Takkan nak dengar cakap Muhammad ni walaupun dia benar tapi dia pasal dia bohongkan diri dia bohongkan diri dia pasal dia sombong kepada Allah Subhanahu Wa Taala dan sebab itulah Allah katakan bahawa dan mereka selalu leka terhadap terhadap ayat-ayat Allah Subhanahu Wa Taala maka kesimpulan dia bahawa ayat ini menceritakan orang yang sombong Allah akan hilangkan daripada keimanan dalam hati dia wallah Allahu Akbar itu dia ialah orang yang sombong Allah hilangkan iman kita nak tahu juga ustaz kita semua tahu kalau kejar akhirat insyaallah dunia akan ik akan ikut kalau ke, kalau boleh kalau kita nak kejar juga dunia ni, nak kejar dunia, kalau kita nak kejar dunia, akhirat pun bersama. Tapi pelakuan kita tidak seiring dengan apa hmm. yang kita faham itu. Hilang malu, malu itu sebahagian daripada iman, tapi hilang sebab apa? Sebab kita mengejar keduniaan, mengejar trend. Kita nak cari akhirat, kita tahu. Kalau buat gini salah, begini bukan sifat ahli syurga, begini sifat ahli hmm. tapi kita lupa kerana dunia. Jadi bagaimana Ustaz untuk kita untuk kita bu buat sesuatu tu ada batas dia supaya kita tidak terbabas. Baik. Uh, bila sebut berkaitan dengan dunia ini kita kejar mm -hmm. akhirat binasa. Tu tajuk mm -hmm. kita hari ini kan. Sebab kadang ada orang dia perhatikan bahawa dunia ni tempat dia kekal selama-lamanya. Dia tak tahu matlamat dia ni. Kan rakan-rakan usrah kita kan. Kita ni sebenarnya hidup dalam dunia ni dia ada matlamat. Bila ada matlamat, senanglah kita kejar matlamat mm -hmm. tu. Macam uh, Fazrul mm -hmm. jujur kan dengan visa bila kerja kerja mesti ada matlamat. Apa aku aku nak buat kerja ni apa matlamat aku? Aku nak sampai tahap ni dia punya pangkat dia. Ha, macam Amy mungkin ada matlamat nak jadi takkan nak jadi ni Nak jadi produser pula ke? Mana kita tahu kan? Ha kita doalah. Dia mesti ada matlamat dia. Jadi bila mana ada matlamat senang untuk kerja. Orang main bola pun bila orang main bola, gol dikata hadaf. Hadaf ni matlamat. Jadi bila mana sebut tentang matlamat, dia punya tujuan untuk main bola adalah untuk menjaringkan gol. Itu matlamat dia. Jadi kalaulah kita hidup dalam dunia, dia, Allah takkan letakkan dalam dunia kita ni saja-saja. Melainkan ada matlamat. Jadi matlamat kita hidup dalam dunia ini banyak dalam Quran Allah sebutkan. Kita ini sebagai khalifah contohnya kan. Bila mana Allah kata kepada malaikat wa idz qala rabbuka lil malaikati inni ja'ilun fil ardi khalifah. Allah tak kata pun Allah akan jadikan manusia. Hmm. Tapi Allah kata Allah jadikan khalifah menunjukkan jawatan kita ni adalah khalifah, mana memimpin. Jadi bila kita tahu tujuan aku ni adalah untuk memimpin. Memimpin siapa? Sekurang-kurangnya dia memimpin diri dia untuk masuk dalam syurga Allah. Bila kita tahu matlamat kita hidup dalam dunia ni untuk memimpin, kita tak akan buat benda yang maksiat. Sebab kita tahu kita akan balik-balik semula ke ke akhirat. Jadi saya ambil satu tu dulu untuk untuk nak bagi faham kita kan. Khalifah itu saja sebab banyak lagi dalam Al-Quran berkaitan dengan uh, matlamat hidup dalam dunia. Tapi bila kita faham kita ni adalah seorang khalifah, Allah berikan amanah kepada kita untuk memimpin dunia ini dan paling-paling tidak memimpin kaki kita untuk bawa masuk ke dalam syurga Allah, maka apa saja yang Allah Subhanahu Wa Ta'ala perintahkan kita kena ikut. Sebab tu dunia ni adalah satu tempat yang diuji saja, dia bukan tempat kekal. Sebab tu orang yang dalam keadaan dia terpesona dengan dunia, Allah kata dalam Quran inna ja'alna ma'al al ardi zinatan laha linabluwahum lina ayyuhum ahsanu amal. Kami jadikan di atas apa yang ada di atas muka bumi ini dan zinah dia. Zinah ni perhiasan. Zinah ni banyaklah ya, ada bukan zinah yang zinah tu, tu tu, lain. Ni zinah. Zinah ni maksudnya perhiasan-perhiasan yang ada atas muka bumi wanita-wanita, harta, kekayaan, pangkat, anak-anak hmm. ni semua adalah zina. zina. Jadi untuk apa tujuan? Lina bluhum ayyuhum ahsanu amala. Ah tu, tu ujian tu, dunia tu ada tempat ujian. Sebab tu bila mana kita tahu dunia ini adalah tempat ujian, Allah nak uji je. Allah bagi kau kekayaan, Allah bagi kau kemewahan, Allah bagi kau nama besar, mahsyur, tiba-tiba kau lupa pada Allah. Sama juga kita akan cerita nanti berkaitan dengan Qarun dan <laughs> kita akan cerita berkaitan dengan Firaun. Tapi dengan dalam ni kita tahu bahawa Dunia tempat untuk kita diuji oleh Allah. Dan dunia ni menipu je. Wa mal dunya illa mata'ul ghurur. Sebab tu kata Syekh Abdul Qadir Amandili bila dia, dia dia dia, huraikan tentang dunia ni, eh, Amy eh, dan ya. sahabat usrah. Bila mana kita tahu bahawa orang yang terleka dalam dunia ini sebab dunia ni dia dia adalah tempat ujian sahaja. Kata Syekh Abdul Qadir seolah-olah orang ini dia masuk dalam satu hutan kemudian tujuannya matlamat dia adalah untuk nak lepas daripada hutan tu selamat sampai ke hujung saja. Dia jalan-jalan dengan kawan-kawan, dia masuk hutan. Dalam hutan tu, dia terpersona dengan buah-buahan. Ui, buah ni macam-macam buah lah, musang king. Macam-macam <laughs> buah ada. Dia terpersona, dia nak ambil. Bila dia nak sangat benda tu, dia terlupa betelamat di sebenar bukan nak ambil buah tu. betelamat sebenar untuk berjalan saja di dalam hutan untuk tembus. Maknanya apa? Itu dunia. Dia punya kiasan tu adalah, hutan tu adalah dunia, hujung sana adalah akhirat. Jadi bila duduk dalam dunia dalam keadaan dia terpesona dengan buah-buahan, dia nak juga buah-buahan tu, dia nak juga ambil walaupun benda tu adalah benda yang haram. Itu yang berlaku zaman ini yang mana kita tahu bahawa mereka nak juga mendapatkan benda-benda yang dosa dan maksiat. Mereka buat dosa dan maksiat pasal apa? Pasal mereka telah terpesona dengan dengan dunia. Nabi SAW ni, dia bukan tak kaya, dia kaya. Tapi dia memilih untuk hidup dalam keadaan kafafan, memadai sehingga Umar al-Khattab dia masuk dalam satu tempat uh, masyrubah di tempat rehat Nabi. Nabi tengah tidur di atas pelepah tamar. Nabi mm -hmm. tak berpakaianlah tapi ada izar, ada kain. Mm -hmm. Bila Umar masuk dan Umar tengok Nabi sedang baring dan bila tengok badan Nabi ada birat uh, mm -hmm. bukan kesan, kesan daripada pelepah tamar. Kita kalau tidur atas katil, atas tikar kan bila bangun ada kesan dekat badan kita. Dia tengok Nabi kemudian dia menangis. Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Ma yubkika ya Umar?" Kau dengar pasal apa wahai Umar? Umar kata, "Kamu tengok keadaan Rom, kamu tengok keadaan Parsi, bagaimana keadaan mereka tidur di atas tilam yang empuk, ada khadam, ada pembantu dan macam-macam, ada minuman dihidangkan, tapi engkau ya Rasulullah tengok." Nabi nak tenangkan Umar. Nabi kata, "Wahai Umar, Kenapa engkau nak ambil yang apa yang Allah Subhanahu Wa Taala telah tawarkan kepada kita di hari akhirat nanti? Okay. Walaupun kita hari ini tak dapat, tetapi Allah Subhanahu Wa Taala telah tawarkan untuk kita di hari akhirat. Maka bersabarlah. Jadi kita hidup dalam dunia ini dalam keadaan kita tahu kita bukan tak boleh kaya, boleh, tetapi berhati-hati sebab dunia ini adalah tempat untuk diuji saja. Tempat yang sebenar kita insya Allah di dalam di dalam syurga Allah Subhanahu Wa Taala. Allah Akbar. Masya Allah, Masya Allah banyak sangat yang kita dapat. Rasa macam nak teruskan lagi, tapi kita nak berehat seketika. Insya Allah kita akan sambung lagi bersama dengan Ustaz Izmir dan juga dengan rakan-rakan usrah dan anda para penonton berehat seketika kembali selepas ini. Alhamdulillah teruskan bersemangat bersama dengan kami dalam pengembaraan ilmu bersama dengan rakan usrah dan juga bersama dengan uh, pengemudi kita itu Ustaz Izmir Faris dan kita nak berikan kepada rakan usrah kita. Uh, mungkin ada soalan yang akan ditanyakan kepada Ustaz dan juga supaya dikongsi bersama dengan para penonton silakan. Okay, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum. Okay, Ustaz, uh, sekarang ramai yang tidak kisah melakukan apa-apa terutamanya di media sosial. Adakah adakah mereka disebabkan mereka terlalu kejarkan perhatian manusia bukannya perhatian Allah Subhanahu taala? Malah adakah disebabkan terlalu kejarkan perhatian ada segelintir masyarakat kita sanggup gadaikan harta maruah sehingga tiada rasa malu. Mohon pencerahan Ustaz. Hmm, baik. Terima kasih atas soalan. Saya kira ini banyak berlaku di zaman kita kan. Sebab mereka ni lebih suka untuk nak mengejar uh, followers, perhatian lah gitu. Attention kita panggil kan. Singgih dia attention. Jadi bila sebab bila bila sebut berkaitan dengan orang yang dia nak perhatian manusia, sebenarnya dalam hati dia tu dia dah tidak ada rasa malu tu dah tak ada. Sebab kalau kita tengok ada orang yang ada ada malu, malu ni dia ada tapisan-tapisan dia. Nanti kita akan bincang bab malu tu. Cuma bila mana sifat malu tu dah tak ada, mereka sanggup buat apa saja untuk dapatkan apa yang dia nak. Saya sebut dah tadi dalam ayat yang kita bincangkan, mereka menuruti hawa nafsu mereka. Mereka suka benda ni supaya apa? Sebab kadang-kadang ada orang yang dia suka buat macam-macam untuk nak dapatkan keuntungan dunia. Tapi keuntungan akhirat mereka tak nampak pasal keyakinan tu tak ada. Sebab Allah Subhanahu Wa Taala tutupkan benda ni semua menjadi ghaib, ghaibiah ya, supaya nak tengok siapa yang yakin. Kan? Siapa yang yakin dengan perkara-perkara ghaib? Zalikal kitab la raiba fihi wa muttaqin. Yang kata Allah Subhanahu Wa Taala benda ini tidak ada keraguan pada orang-orang yang beriman. Ha? Mana bila katakan bahawa perkara yang ghaib itu ditutup oleh Allah Subhanahu Wa Taala, siapa di kalangan kita ini yang percaya? adanya akhirat, adanya pahala, adanya dosa. Tapi kenapa orang ini masih lagi mereka sanggup menggadaikan maruah tengok dalam media sosial. Orang yang sanggup menari begini kan bukan nak tengok kan tetapi dah scroll tu tengoklah <laughs> kan tapi sebab dia kalau kita tengok kenapa dia berani buat macam tu satu sifat malu dah tak ada bila malu dah tak ada dia sanggup buat apa-apa saja sebab ada orang yang disuka bila dia buat like banyak suka tak kalau post satu like dia sampai ratus-ratus ke ribu. Ha. Ha. Ah 10 aja subhanallah. Amy lain lah. dia banyak lah ribu-ribu eh, dah. Eh, ha? Okey, sebab tu bila mana ada orang dia suka post konten macam tu untuk nak dapatkan like, like yang banyak. Hmm. Untuk nak dapatkan komen, komen yang puji dia, "Eh cantiklah, eh seronoklah, eh comel lah." Dia suka benda tu. Walaupun pada hakikatnya tak ada pun. Hmm. Sebab komen tu yang buatkan hati dia suka, seronok, dia buat konten yang lain pula dan ada juga orang yang dia menggunakan media sosial ini untuk nak mendapatkan uh, uh, duit sekarang dah macam-macam kita boleh dapat duit daripada media sosial marketing hmm. ada dia dia buat benda tu untuk marketing dia punya produk ataupun dia dapat daripada media sosial tu sendiri ya kan ada ada lah income untuk nak dapatkan benda tu jadi orang dah tak peduli dah jadi kalau balik-balik kepada soalan Fiza tadi kenapa orang sanggup gadaikan maruah kenapa orang tak malu lagi dah benda buat dosa dan maksiat kerana mereka ini tidak yakin kepada hari akhirat kerana mereka ini dalam keadaan sanggup buat apa saja semata-mata memenuhi dia punya hawa nafsu sehingga sanggup buat apa-apa saja yang mereka ini rasa mereka betul. Hmm. Ah ha, itu yang bahaya tu. Kalau kalau ditegur nanti dikatakan, "Eh, saya rasa saya betul." Ah ha, sebab dia tak rasa bahawa benda tu salah. Kan? Kadang-kadang kita tengok orang yang di luar sana yang tak tutup aurat, orang yang di luar sana yang banyak berbuat maksiat, yang, yang tinggal semahyang. Mereka rasa macam biasa je pasal apa? Pasal keimanan dekat mereka ini tidak ada ataupun mungkin kurang daripada apa yang apa yang ada. Jadi kesimpulannya daripada soalan tadi, hmm. maka orang yang begini malunya telah pun hilang dalam diri mereka. Allah Allahuakbar. Kita nak tanya berkenaan dengan malu. Banyak bila ustaz cerita berkenaan malu. Tapi nak simpan dulu soalan malu tu sebab ada satu soalan yang sedang bermain di fikiran ni InsyaAllah. iaitu dulu kita ni kalau kita nak buat maksiatlah nauzubillah min zalik lah kan. Tapi macam kita tak nak kalau boleh tak nak pertunjukkan kepada orang ataupun kita tak nak orang tengok dan kita pun susahlah nak cari orang buat kesan contoh tak semayang kita pun tak tahu kata dia tak semayang kita pun tak tahu kata dia pergi rupanya pergi bercuti hmm. uh, semua apa uh, tak ada tak ada mahram dan sebagainya hmm. tapi pada hari ini semua dipertontonkan tak perlu tunggu di padang mahsyar ustaz semua dipertontonkan di media sosial dan sebagainya takut-takut yang kita bawa itu menjadi ikutan kepada anak muda kepada kawan-kawan kepada rakan-rakan kepada follower contohnya perkara yang tidak baik hmm. jadi bagaimana ustaz melihat perkara ini tidak sepatutnya kita pertuntunkan. Ada benda yang kita boleh pertontonkan, hmm. ada benda yang hmm. tidak boleh dipertuntunkan. Hmm, betul. Uh, Emetri sebut bila orang dulu masa zaman dulu hmm. dia nak buat apa tertutup. Orang hmm. tak tahu kan. Sampai orang pergi umrah pun tak tahu lama tak nampak Haji ni pergi mana, rupanya oh, pergi umrah. Hmm. Kan? Sekarang jangan kata <laughs> jangan, jangan kata tak nampak. Nampak dah tiba-tiba dekat Kaabah dah. <laughs> Selfie siaplah. Kan? Oh rupanya dia pergi, pergi umrah, rupanya pergi haji rupanya cerita gitulah sebab ...semua apa perkara yang kita buat... ...di-apply ataupun dimasukkan dalam media sosial kita. Bukan salah, tak salah. Cuma dia perlu dijaga dengan hati kita. Sebab media sosial ni dia ada baik, ada buruk dia. Ada orang digunakan media sosial dia ini untuk dakwah. Ada orang dia suka buat uh, konten uh, solat. Ada orang buat suka konten uh, bab-bab uh, perkahwinan. Macam-macamlah benda-benda yang boleh mendatangkan manfaat... ...pada orang yang ikut dia. Ada orang yang bila mana dia gunakan... Uh, media sosial dia untuk dakwah uh, melalui nyanyian dia ada juga. Ada juga orang yang apa saja dia beli dia buat dia post beli rumah. Post. Tak salah tapi hati dia kena jaga. Tak salah Sa tak tak salah dia nak post rumah dia ke nak post tangga rumah dia ke tak peduli tapi hati kena jaga. Beli kereta baru post juga. Kadang post gambar kita pun saja sama, post gambar saja tujuannya untuk orang puji cantiklah handsome lah gitu kan. Jadi tujuan untuk digunakan media sosial ini untuk apa yang tu kena tahu dulu. Jadi bila mana sebutkan berkaitan dengan ini macam mana cara untuk nak selesaikan masalah ini, zaman ni memang tak boleh lagi daripada media sosial. Kalau kita tinggalkan media sosial kita ketinggalan. Sebab dulu masa PKP baru kita tahu betapa pentingnya uh, internet, betapa pentingnya teknologi. Tapi bukan media sosial, cuma nak sebutkan daripada sudut itu betapa pentingnya teknologi untuk kita nak adakan pada tu zaman ini. Jadi, kalau tak buat mungkin kita ketinggalan zaman. Jadi kalau kata dah dah memang masuk zaman ini macam mana nak cara nak buat ustaz kalau kita dah ada ada anak-anak kecil maka kawal dia daripada berlebih-lebihan dengan dengan media sosial ini kita kita tak tahu apa yang dia buat dengan media sosial kadang-kadang kita dia duduk sini Malaysia kadang-kadang kawan dia di uh, Afrika ke sana hmm. pasal dia boleh search macam-macam kawan kat sana kan tengok-tengok eh kawan dia eh orang Palestin ada juga tengok kawan dia eh Pakistan ada siap-siap boleh tu tiba-tiba bukan betul pun kawan. Scammer punya. Allah. Ah, itu yang kita bimbang. Sebab apa? Sebab benda tu boleh membuatkan datangkan duit dan seumpamanya dengan menipu dan seumpamanya. Tapi kalau macam kita ni yang dah pakai sangat, kita bukan kanak-kanak lagi dah. Dia perlu dikawal dengan hati kita. Dia boleh tengok, tetapi tengok apa benda yang kita nak posting kan. Apa benda yang kita nak konten kan. Sebab ada orang kadang-kadang dia buat konten untuk menjatuhkan maruah orang. Kan? Ada orang yang dia punya konten tu sampai boleh... Uh, Uh, malukan orang dan seumpamanya Jadi bila mana ada perkara-perkara ini Yang menyebabkan benda itu tidak sepatutnya berlaku Dan hari ini kalau katalah Bahawa kita nak kontrol kita punya hati Daripada membuat perkara-perkara dosa dan maksiat Maka jaga hati Dia sebab itu dia kena belajar buat hati hmm. Macam mana cara kita nak hilangkan takabur oh. Nak hilangkan riak hmm. Tapi bolehlah tak ada masalah Kalau kita nak post benda-benda yang Benda-benda yang kita rasa macam nak post uh, Pergi holiday tadi kata kan hmm. uh, Gambar uh, tepi pantai tujuannya bukan nak bagi tahu nak pergi pantai tu bukannya pergi holiday tu mungkin nak bagi tahu kekuasaan Allah hmm. kan tak tak ustaz post, post holiday tu tak apa ni post pergi dengan jiran sebelah ah, subhanallah rumah. <laughs> jiran tak kahwin lagi lah tu dengan jiran <laughs> ha itu ah. yang kita nak kita concern maknanya semua orang dapat tahu cerita tu ah, semua keadaan. orang dapat tahu pergi dengan jiran sebelah rumah dan bahayanya apa kadang-kadang hmm. kita buat macam tu di rumah kosong orang ah. tahulah dia tak ada orang ah. dia tak ada orang rumah tu kan orang yang berhasad hati dia, Betul. orang yang dengki tahu dah tak ada orang. Jadi orang boleh masuk sesuka hati, itu kadang-kadang kelemahan bagi media sosial yang tak sepatutnya. Ada benda yang kita boleh tunjuk, ada benda yang tak boleh tunjuk. Wallahu alam. Itu dia dan sebenarnya bila uh, bila kita dengar daripada penerangan ustaz tadi dapat kita satu simpulkan kesimpulan bukan kesimpulan mahagiah habis lagi eh. Kesimpulan kecil namanya ni. Uh, malu itu sebagai pendinding. Malu ni kalau kita tengok dia ada kategori, ada malu yang perlu yang dituntut dan malu yang tercela. Hmm. Jadi ustaz, yang dikatakan malu itu sebahagian daripada iman. Ada pula kategori malu, banyak kita cakap ini kategori hati, kategori malu sebagainya. <laughs> Jadi bagaimana ini masukkan dengan malu yang dituntut hmm. untuk menjaga kehormatan diri dan malu yang dicela? Malu ni memang memang satu perkara yang melambangkan iman kita. Al-haya' syubatun minal iman sebahagian daripada iman. Malu tu sebahagian daripada iman. Tapi bukan malu yang dicela tadi tu. Malu tu macam mana Ustaz yang dicela tu? Malulah Ustaz saya ni dah tak ada gigi dah nak belajar ikrok, malu malulah, malu baca Quran. Padahal lah cucu dia dah Al-Baqarah dia boleh Iqraq satu. Aa a a, -a ba -ba -ba, kan. Uh, tapi malulah Ustaz saya dah tu yang itulah malu yang tak patut dia ada dalam diri kita. Kadang ada orang dia malu sebab apa? Sebab saya dah tualah. Takkan saya nak pergi belajar lagi duduk dengan budak-budak. Itulah yang menyebabkan bahawa malu itu tidak, dia akan binasa malu nak belajar solat walaupun dah umur berlanjut tapi uh, segan malu lah ustaz nak masuk ada orang yang jenis malu nak masuk pengurusan jenazah ada juga kan saya dah tu tu masuk pengurusan jenazah masuk je lah sebab apa sebab benda tu semua dia kalau kita tengok daripada sudut ulama-ulama yang dulu ramai mereka ni bukan bermula daripada kanak-kanak mereka ada yang mula daripada umur 50 tahun 40 tahun yang dulunya adalah bukan orang yang alim tetapi mereka ambil inisiatif itu untuk apa untuk umur masih ada kena belajar jangan malu tapi malu yang dituntut macam yang saya sebut tadi, apa malu yang dituntut? Malu ni kalau kita bahagikan dia ada tiga jenis malu. Pertama dia malu dengan Allah. Jadi kalau dia malu dengan Allah maka dia tidak akan melakukan dosa dan maksiat. Sebab apa? Sebab Allah yang ciptakan dia. Sebab Allah yang bagi rezeki pada dia. Dia menggunakan anggota zahir yang Allah bagi untuk melakukan maksiat. Itu kena-kena malu. Dia tengok uh, dalam Facebook, dalam dalam media sosial benda-benda uh, yang maksiat, dia guna mata. Mata ni Allah bagi itu nikmat maknanya menunjukkan bahawa mereka, dia tak malu pada Allah Subhanahu wa taala kadang-kadang dia menggunakan mulut dia untuk mengumpat orang mulut ni Allah bagi maka bila Allah bagi nikmat mulut ini maka dia tak malu untuk menggunakan nikmat yang Allah bagi melakukan melakukan maksiat sebab itu kalau kita tengok kalau katalah betul nak buat maksiat dua syarat ada ada pula syaratnya yang pertama dia mesti buat bukan Allah punya tempat Maknanya bukan Allah Subhanahu Wa Taala punya uh, penciptaan. Kat mana? Ada boleh buat. Dan yang kedua, dia boleh buat maksiat yang Allah tak tengok dia. Ha. Nah, jadi kalau dipikir baik-baik, mana ada tempat yang Allah hmm. tak punya semua. Allah punya tempat ni kalau dia kata pergi marih. Hmm. Saya, saya ingat kalau kalau pergi marih, mestilah uh, orang tak tengok. Allah hmm. tengok. Itu Allah punya. Kalau kata saya, saya buat maksiat, bukan bukan terang-terang. Bukan dalam media tapi saya buat di rumah saja. Tapi Allah tengok. Bila Allah tengok dan tempat itu adalah Allah punya, Allah yang ciptakan, maksudnya tak boleh buat dosa maksiat. Itu kesimpulan dia apa? Kesimpulan dia bahawa malu dengan Allah sebab Allah punya tempat ni. Allah yang ciptakan kau untuk hidup dalam dunia tapi bukan untuk dosa dan maksiat, untuk taat pada Allah Subhanahuwataala satu. Yang keduanya malu kepada masyarakat. Yang kalau katakan bahawa malu kepada Allah tadi kita malu, maka kita tak akan buat dosa dan maksiat. Kita tahu ini Allah punya tempat. Kalau kata malu kepada masyarakat pun sama. Kita nak malu dengan orang. Orang mungkin tak anggap kita baik kan tapi rupanya belakang orang ataupun ada tiba-tiba ada media sosial kita tahu dia lah, macam ni rupanya perangai dia Dulu kan tak boleh tunjuk depan orang baik cakap pun tidak diam macam ni kan <Sing> <tolong> <tolong> jadi dia boleh <tolong> ha, kan <tolong> ustaz mahang kita begini kata <tolong> nak sebutkan bila mana dah nanti di belakang dia antara orang yang paling kalau, kalau panggil apa sekarang netizen tu Uh, uh, keyboard warrior. Keyboard warrior. Uh. Ah, ni sebab saja <laughs> nak dengar suara dia. Tak mudah keyboard warrior kan. Tapi bila sebut tentang depan orang senyap, pijak semut tak mati. Hmm. Tapi di belakang orang dia punya keyboard warrior tu bercakap hentam orang tutup macam bukan dia. Hmm. Depan orang lain tapi belakang orang subhanallah. Jadi kalau malu dengan masyarakat, depan orang ke belakang orang, hmm. kita tak akan buat dosa dan maksiat. Kita tak akan troll orang. Itu bahasa lainlah. Kan ya, mana kita tak akan buat satu benda yang boleh menyebabkan orang marah maka kalau kita malu dengan masyarakat juga kita tidak akan buat maksiat dan yang ketiganya adalah malu dengan diri sendiri malulah dengan diri sendiri kita ni lemah kan ya, kita ni dalam keadaan dah tak banyak pahala tiba-tiba walaupun kita malu dengan diri sendiri walaupun kita duduk seorang-seorang di rumah Bukan maksudnya kita boleh buat dosa maksiat. Orang Betul. tak nampak Ustaz, saya, saya boleh buat dosa orang. Tak. Malu dengan diri sendiri. Sebab kita ini adalah Allah Subhanahuwataala SWT ciptakan kita. Tujuannya adalah untuk ibadat kepada Allah. وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنْسِ إِلَّا لِيَعْمُدُ Jadi bila sebut Allah ciptakan kita dan manusia manusia dan jin adalah untuk beribadat kepada Allah. Itulah tujuannya. Walaupun kita duduk seorang. Kita kena tahu oh, Allah ciptakan aku untuk ibadat. Saya nak buat satu kisah yang yang saya ingat ramai orang tahu dah. Berkaitan dengan Sayyidina Usman. Sayyidina Usman antara orang yang dia paling malu di kalangan para sahabat. Tapi bukan malu macam kita duduk tutup muka gitu dah tak. Itu malu apa benda tak Malu apa tak tahu kan. Itu malu Allah. Itu malu Allah. Ini malu kucing dia ada juga kan. tapi saya nak Usman ni satu hadis riwayat Ibn Muslim. Bila Nabi SAW, dia ada dua saya satu Bila Nabi SAW dia duduk dekat rumah Aisyah, dia duduk agak saya sangat sikit, kainnya agak terangkat. Ternampak betis dia. Bukan orang lah tapi betis. Jadi bila Abu Bakar masuk, Nabi stay macam tu sembang dengan Nabi, betul Nabi keluar. Kemudian Umar masuk, sembang macam tu, Nabi uh, kemudian Umar keluar. Bila Osman masuk, ini Aisyah riwayat. Bila Osman masuk, Nabi bangun dan Nabi betulkan kain dia. Bila Osman masuk, barulah Nabi cerita dengan Osman, Osman pun cerita dengan Nabi. Bila dah Osman keluar, Aisyah tanya, dia kata ya Rasulullah, kenapa bapa aku datang, Umar datang, kau stay macam tu, tapi bila Osman masuk, betul. kau betulkan kain tu pasal apa? Riwayat pertama sebutkan bahawa bagaimana aku tidak malu kepada Osman yang malaikat juga malu kepada dia malaikat malu pada Sayyidina Uthman pasal dia memang jenis orang yang malu sebab tu kalau kita tengok pemerintahan dia selama 12 tahun dia antara orang yang paling lembut bukan tak bagus tapi dia antara orang yang paling lembut orang dah orang lembut ni bukan lembut lembut ni tapi dia punya pemerintahan tu dia punya tak tegas macam Omar senang cerita tak tegas macam Omar tak tegas macam Abu Bakar tapi dia jenis ala tak apalah kalau pasal aku tak apalah tapi pasal Islam jangan ada jenis maafkan banyak satu riwayat satu riwayat lagi kata kata, kata Aisyah kenapa kau betulkan kata Rasulullah ini untuk malu kita lah yang kita sebutkan ini As Usman ni jenis pemalu kalaulah aku duduk macam tu dan dia tengok aku punya betis kadang-kadang dia nak menyebutkan perkara pada aku dia agak susah kita kan biasa je tu kalau kita balik rumah Pak betul dah kahwin oh subhanallah semoga dapat jodoh yang soleh solehah insyaallah bukan soleh eh soleh, solehah kan okay. Contohlah kata kalau kita balik rumah pak mentua kau semua. Pak mentua rileks bagi gitu kan dengan kari angkat bagi semua. Kadang kita nak sembang dengan pak mentua jenik kalau duduk macam tu, seganlah sikit. Tapi kalau dia duduk biasa pakai baju pun okey. Oh, kita sembanglah. Pak tadi kita gini gini gini. Tapi kalau dia duduk terkangkang macam tu bagi semua. Ish. <Tan> Segan pula nak bercakap. Jadi malu tu ada. Jadi Usman ni macam tu. Tapi Usman ni masuk, kalau dia tengok betis Nabi SAW, maka mungkin dia punya malu tu akan menyebabkan bahawa dia tak terkeluar hajat nak cakap, -cakap pada Nabi SAW. Itu adalah riwayat yang kedua. Jadi jadilah orang yang pemalu hmm. seperti Usman. InsyaAllah kita akan berjaya dunia akhirat. Wallah. Allahu Akbar. Ustaz cerita pasal duduk tu. Oh, ini eh, betul kan duduk. <laughs> ha, ha. Kita betul kan kena duduk. Apa orang kata bertadung sikit kan. Tambah-tambah <laughs> pula dalam TV kan. Tapi lah. <laughs> okay. InsyaAllah Ustaz tadi cerita Kenaan dengan uh, malu dan sebagainya Dengan tajuk kita Kejar Dunia Akhirat Binasa Ada orang dia rasa rezeki ini kita kena dapatkan like yang banyak, follower yang ramai, buatlah apa saja. Nombor satu mesti trending, mesti follower beribu dan sebagainya. Tapi sebenarnya layan fak tidak ada maknanya di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi ini yang kita nak tahu dengan lebih lanjut bagaimana untuk kita nak dapat redha Allah dalam setiap yang kita lakukan sampai kita perlu. Kita nak juga rezeki itu kita kena tahu. Rezeki itu bukan di tangan manusia tapi di tangan Allah. Tapi para penonton dan juga semua rakan usrah kita nak berehat seketika kembali selepas Alhamdulillah terus bersemangat dengan kita bersama mengerakan usrah dan juga kepada anda para penonton jom kita nak tahu lagi rezeki ini bukan di tangan manusia bukan oh kita nak mengharapkan dia tetapi Allah Subhanahu taala bukan kita mengharapkan oh ini kalau kita letak ni ramai yang like ni ramai yang beli tetapi kita buatlah apa-apa saja supaya menarik tapi sebenarnya daripada Allah Subhanahu taala jadi bagaimana ustaz kita melihat uh, like yang banyak padahal bukan benda tu sampai kita buat konten yang melanggar hmm. batasan untuk mendapatkan kononnya bad marketing is also marketing ha ah, marketing dia yakin rezeki itu pada makhluklah baik saya nak bawakan satu ayat daripada surah al-qasas hmm. ayat yang ke-78 Allah Subhanahu wa taala sebutkan qala inna ma utitu ala ilmi indi yang ini cerita pasal Qarun. Tadi kita dah sebutkan berkaitan dengan Qarun. Kita akan bermain dekat kawasan situ saja. Qarun, Fir'aun, Haman. Pasal Nabi Musa ni antara contoh yang paling banyak. Yang berlaku zaman sekarang ini, dia ber, berpusing balik. Sebab Quran ni sifat dia akan terus sampai kiamat. Nama je lain, wataknya. Uh, uh, dia punya nama lain tapi wataknya masih sama. Qarun, tapi masih lagi ada orang seperti Qarun. Fir'aun, tapi masih lagi ada orang seperti Fir'aun. Tapi bukan Fir'aun lagi dah. Jadi dalam ayat ini... Allah Subhanahu Wa Taala sebutkan ketika mana Qarun uh, ini dia dia ditanya oleh orang kenapa engkau boleh jadi kaya macam ni. Qala kata dia inna ma utitu ala ilmin indi. Dia kata aku punya kekayaan ni kerana aku punya kepandaian. Hmm. Nama Allah langsung tak sebut. Hmm. Padahal dulu dia bukan orang kaya Qarun ini. Ni orang miskin. Dia orang yang memang tak tak ada apa-apa. Tiba-tiba Allah bagi dia kekayaan. Dia katakan bahawa aku dapat kekayaan ni punya bos dia punya kaya dia sahabat-sahabat kita kan. Allah sebut mafatihahu dia punya kunci-kunci dia tu, pembendaharaan dia tu terpaksa dipikul oleh orang-orang kuat dia. Mafatih ni jamak eh. Kalau miftah satu, mafatih ni punya banyak kunci-kunci dia saja terpaksa dipikul oleh orang-orang kuat. Allah nak suruh kita fikir. Kalau kunci dia terpaksa dipikul oleh orang yang kuat-kuat, maksudnya kaya dia lebih kaya lah. Kaya sungguh lah. Kekayaan dia sangat kaya bila terlampau kaya maka Allah ceritakan dalam Quran surah al-ghasyiyah ayat 78 bila ditanya kepada dia macam mana kau boleh jadi kaya macam ni dia kata aku punya kekayaan ni sebab aku pandai aku punya bisnes gini gini zaman ni berlaku bila orang interview dia ya, macam mana boleh dapat SPM sampai 9 oh saya pergi tuition pagi hmm. siang malam saya tak tidur saya smart uh, apa smart, study smart oh. nama Allah langsung tak ada kan jadi benda tu yang sebenarnya kena Allah letak dalam ayat ini supaya kita tengok sebab apa hmm. yang Allah bagi itu adalah Allah punya hmm. kalau tak tak adalah kekuatan la haula wala quwwata illa billah tak ada daya dan tidak ada kekuatan melainkan Allah yang bagi kau pandai pasal apa pasal Allah yang aja Kekuat pasal apa? Pasal Allah yang bagi. Kekayaan macam mana? Pasal Allah yang bagi. Kenikmatan itu pada engkau. Jadi saya nak sebutkan, berkaitan dengan kisah korun ini tadi. Apa yang nak dikaitkan dengan zaman hari ini yang paksa buat benda-benda yang uh, langgar syariat Islam. Mereka ini sangka bahawa mereka boleh dapat apa yang mereka nak. Dah dapat, mereka kata ni aku punya hasil. Aku punya hasil aku buat benda ni semua baru aku dapat duit maka aku kena buat lagi untuk dapatkan duit. Aku nak buat lagi untuk dapatkan follower. Aku nak buat lagi untuk dapatkan like dan seumpamanya. Maka benda ini yang menyebabkan bahawa ada orang yang kata kalau saya tak buat macam ni zat mm. saya tak dapatlah duit, mm. saya tak dapatlah follower, saya tak dapatlah like. Adakah mati kalau dia tak kena buat macam tu? Ah ha, tu soalan dia kan. Adakah kalau mati, kalau tak buat tu mati ke dia? Tak. Sebab dia hawa nafsu dia adalah untuk nak mengejar perhatian orang sehingga dia sanggup buat apa-apa saja untuk nak mendapatkan duit walaupun kita tahu bahawa rezeki itu adalah daripada Allah Subhanahuwataala. Keyakinan mereka kata apa? Kalau saya tak buat macam ni rezeki tak datang pada saya. Mereka mengharapkan mereka, mereka menyangka bahawa orang tu yang bagi rezeki. Saya kalau saya tak buat gelik-gelik macam ni Ustaz, macam mana orang nak beli produk saya? Kan? Kalau saya tak buat macam ni Ustaz, macam mana orang nak beli saya punya barang-barang uh, saya? Saya kena buat macam ni supaya benda itu jadi bom. Orang akan tengok saya punya Facebook, orang akan tengok saya punya media sosial, orang akan tahu oh yang ni dia punya produk, dia kena beli dan semua. Hmm. Nama automatik naik. Bila nama matematik naik dengan hasil yang tidak baik, hmm. maka hasilnya juga tidak akan tidak akan baik Allah Allah Akbar Saya dapat kata kunci di situ Sebab saya fikir Mungkin dia kata Ini adalah salah satu ikhtiar dia Tetapi Ada caranya yeah. Cara yang tidak baik Barangkali menghasilkan Hasil yang tidak baik Bukannya tak boleh nak ikhtiar Tetapi melalui cara yang baik ha. Juzaili daripada tadi lagi ha. Macam ada nak tanya soalan <laughs> ha. Kan Menunggu, menunggu turn ha. okay, Silakan Juzaili <laughs> Assalamualaikum. Bismillahirrahmanirrahim. Okay, Ustaz, saya ada soalan lah. Sebab Ustaz tahu kan, zaman sekarang ni, I mean, kita sebagai manusia, tugas kita untuk menegur lah. Macam dekat media sosial kan, kita nampak benda-benda yang lara apa semua. Tetapi kadang-kadang bila -kadang, kita nak tegur ni, kawan-kawan sendiri apa semua, dia akan cakap kita macam berlagak alim. So, macam mana I mean, pendapat Ustaz yang kita boleh nasihatkan golongan yang memerlukan ni, supaya dia orang dapat istiqomah dan pentingkan akhirat juga di sebalik dengan piasan di dunia ini. Mungkin okay, ustaz boleh beri pencerahan? Insya-Allah bagus soalan dia. Biasa ya. biasa kena ke? Belaga alim biasa kena ke? <tuk> ah, Benar, kena ya, eh subhanallah. Itulah cabaran dakwah kan. Kadang-kadang kita nak dakwah Setiap orang kata macam Poyol ustaz, lah kan? ah, lah, kan. Hmm. Baru pergi masjid dua kali dah, <tuk> jadi, ah, ha, dia jadi susah nak berdakwah. Tapi sebenarnya itulah, tegur tetap kena tegur. Bila sebut, bila tetap uh, tegur, apatah lagi dengan ahli keluarga. Metod dakwah, kaedah dakwah Nabi sallallahu alaihi wasallam dia berdakwah 13 tahun di Mekah Kenapa 3 tahun Nabi buat secara sembunyi, kemudian 10 tahun secara terang-terangan? Sebab itu adalah dakwah. 3 tahun tu nak menggambarkan pada kita ialah dakwah pada ahli keluarga terdekat dahulu. Mana kita ni sibuk dakwah kat luar, wow, jiran orang kita duk tegur, jiran ini orang nak tegur, tapi kita lupa anak kita, kita lupa isteri kita, itu kaedah. Maksudnya tegur memang tetap kena tegur. Tetapi dalam keadaan tegur yang macam mana yang kita kena tegur. Ada orang kadang dia tak suka tegur. Kan? kalau kalau kena tegur uh, jenis yang kasar, orang tak boleh terima. Hmm. Sebab zaman Nabi SAW sendiri pun ada perkara yang maksiat berlaku. Nabi, para sahabat, dia takkan boleh benarkan berlaku maksiat itu. Kalau kita tengok satu-satu cerita berkaitan dengan Musailam ha Al-Qadzab. Hmm. Pernah dengar nama Musailam ha Al-Qadzab? Dia ni adalah orang yang mengaku diri sebagai Nabi. Nabi palsu. Dia bukan mengaku diri sebagai Nabi selepas Nabi wafat. Masa Nabi ada. Mana ini mungkar. Mana ada Nabi lagi dah selepas Nabi. Nabi katakan, tak, tidak ada lagi Nabi setelah aku, kata Nabi SAW. Tiba-tiba tahun 9 Hijrah, nama dia Musailamah bin Khabib Al-Hanafi, nama dia. Dia mengaku diri sebagai Nabi. Dia kata, bagaimana Muhammad diutuskan oleh Allah kepada Quraisy seorang Nabi, aku juga adalah seorang Nabi yang diutuskan oleh Allah kepada Hanafi. Bani Hanafi ini dekat Najat, dekat Riyad. Jadi, dia buat satu kemungkaran. Nabi SAW pergi tegur dia dengan menghantar satu orang sahabat nama dia Habib Ibn Zaid Al-Ansari tapi dalam keadaan dia bunuh habib ini nak sebutkan bahawa apa nabi sallallahu alaihi wasallam juga antara orang yang tak boleh diam bila mana Pastilah pasal Nabi yang ajar kita Itulah menunjukkan bahawa Nabi SAW akan tegur segera kerasnya Akan tegur macam mana cara untuk nak melembutkan hati orang Supaya dalam keadaan mereka tidak membuat dosa dan dosa dan maksiat Dan kalau kita tengok berkaitan dengan ini Musa Al-Khazab ni Nabi SAW tak sempat nak nak buat apa-apa Sebab kemudiannya Nabi wafat Tinggal lagi beberapa masa kemudian Nabi wafat Dan yang memutuskan itu adalah Abu Bakar Abu Bakar As-Siddiq Dan saya nak buat satu kisah supaya kita boleh tahu Macam mana cara orang nak, nak tegur berkaitan dengan Uh, Maksiat dan dosa ni Dalam satu riwayat Imam Ahmad Nabi SAW didatangi oleh seorang sahabat Dia kata Rasulullah Izinkan aku berzina mm. Kan mm. Ini kita pernah dengar cerita dia kan Izinkan aku berzina Orang tanya pasal apa Sahabat minta berzina Pasal kita kena tahu zaman tu Adalah transformasi zaman Dia nak berubah Daripada zaman jahiliah Kepada Islam Susahlah sikit Sebab tu Arak ni Dia tak uh, apa, apa Pengharaman Arak Tak on the spot Dia ada tiga ayat tapi bila sebut tentang zina ni, dulu zaman jahiliah mereka berzina, mereka berjudi, mereka minum arak, mereka, itu amalan mereka. Bila masuk dalam Islam, jadi dalam keadaan mereka nak, ish, macam mana aku nak kawal diri aku ni? Nabi nak tegur, takkan Nabi nak marah? Itu saya kata tadi, macam mana cara nak tegur? Tegur tetap kena tegur. Tapi adakah tiba-tiba kalau, kalaulah kita kata ada orang datang tiba-tiba nak minta izin kita berzina dan seumpamanya. Kita tampar dia kan? Eh, kau ni tak, tak, tak ada hati pun. Tapi Nabi SAW dia, dia panggil orang tu sahabat memang marahlah tapi nabi ni dia bijak nabi ni dia uh, uh, pandai macam mana cara nak tackle nabi kata pada dia macam mana kalau ada orang lelaki-lelaki datang minta pada engkau minta izin untuk berzina dengan mak kau Oh dia kata wallahi aku aku demi Allah aku tebus diri aku untuk tak berzina dengan mak aku oh, dia marah kita kalau sekali tu pun kita boleh cakap ah macam itulah kalau kita akan cakap itu. tapi nabi tak dia turunkan mood itu dulu Nabi kata yang kedua pula. Macam mana pula kalau ada orang laki-laki datang pada engkau minta izin untuk berzina dengan anak engkau. Sama juga, wallahi tak boleh ya Rasulullah aku akan tebus diri aku supaya tak berzina dengan anak. Dua kali cukup lah kan? Kali ketiga. Dia kata macam mana kalau satu orang laki-laki minta berzina pula dengan mak uh, makcik engkau sebelah ayah. Khalah. Dia Arab uh, mak sebelah ayah, makcik sebelah ayah dengan sebelah mak lain. Sebelah ayah, sebelah ayah amah sebelah mak uh, khalah. Jadi bila sebut tentang makcik kau sebelah ayah. Dia kata wallahi sama juga. Tapi mood dia waktu tu dah dah turun. Dia dah rasa macam eh betul lah aku buat ni aku pun tak nak bagi orang buat. Mm -hmm. Tapi mungkin sekali tadi dia kata mungkin ada lagi. Dia punya nafsu tu masih lagi naik. Tapi bila dah dua tiga kali, empat kali Nabi tanya kalau orang datang minta izin untuk nak zina dengan makcik sebelah mak kau macam mana? Dia punya mood tu dah makin turun, makin turun, makin turun. Maka itu cara Nabi tegur dengan dengan hikmah sehingga Nabi pegang dada dia, Nabi kata Allahummaghfir zambahu wa tahhir qalbahu wa hassin farjahu. Ya Allah ampunkan dosa dia, ya Allah sucikan hati dia dan peliharalah kehormatan dia. Dan perawi hadis ni kata lepas daripada didoakan oleh Nabi, selepas daripada tu dia tundukkan pandangan. Dia tak ada rasa lagi nak minta uh, buat benda-benda yang tak baik. Jadi itu sebenarnya dakwah. Dakwah yang kita nak pakai ni adalah dengan hikmah. Allah sebut ud'u ila sabili rabbika bil hikmah wal mauizatil hasanah. Uh, Allah kata nak ajak orang kepada Tuhan engkau, maka gunakan kebijaksanaan kadang-kadang uh, jujur itu dia jujur cuma eh? yeah. <laughs> uh, kalau kita nak tegur pada orang kadang-kadang kan kita kadang-kadang tegur dengan sebab kita tahu kita benda itu salah jadi bila kita tegur eh kau tak tahu ke ini dosa dan maksiat ada orang boleh terima ada orang tak boleh terima mungkin ada orang kita katakan dakwah mungkin dengan secara lisan mungkin ada orang dakwah secara hal dengan anggota badan kalau dia tak berani macam kata tadi, tak beranilah takut orang kata tunjuk alim dan bagi semua. Kadang ada orang tegur dengan kemungkaran, dia nak calar kita kita, dia mungkin pukul pada kita kan. Ni marah orang bila tegur kemungkaran berlaku, hmm. kita pula kena marah balik. Tapi mungkin kita boleh gunakan kaedah lain untuk tegur hmm. dakwah macam mana? Mungkin kita boleh cakap dengan kawan kita dan mereka dengar. Hmm. Kan? Itu dakwah juga. Kadang-kadang mungkin kita katakan bahawa kita boleh tunjuk di hadapan mereka hmm. macam ni kaedah dia berpakaian ke bercakapan ke. Maka benda tu semua adalah dakwah yang disebutkan oleh Allah Subhanahu Allah wa taala menggunakan menggunakan hikmah. Tegur tetap kena tegur. Sebab kata Nabi man ra'aim minkum munkara falyughyirhu bi yadihi fa illam yastati fa bi lisanihi fa illam yastati fa bi qalbihi wa dhalika adaful iman. Kata Nabi saw siapa yang lihat kemungkaran berlaku depan mata dan ada dicegah dengan kekuasaan dia. Tak mampu tegur dengan lisan dengan lidah kalau tak mampu tegur dengan hati. Maksud tegur dengan hati bukan cakap dalam hati semmi ya? eh. Orang bukan dengar cakap dalam hati. Menunjukkan reaksi yang dia tak suka perkara itu maka itu adalah selemah-lemah iman. Tapi pastinya tegur juga sebab benda tu adalah benda yang wajib kita tegur wallahualam. Tapi ustaz ada juga orang kata, "Eh, janganlah tegur depan-depan. Ha. PM lah." PM lah. Sedangkan dia tu lah telah memberikan kepada menunjukkan Terang kesalahan itu kepada seluruh belangan. alam. Hmm, betul. Tiba kita nak PM je. Hmm. Maka tidak barangkali bila kita tegur dia depan dengan itu seluruh alam pun juga mengetahui hmm. bahawa perkara itu perlu ditegur. Betul. Sebab ya. tu bila bila kita buat secara terang-terangan, jawapannya balik mesti terang-terangan. Hmm. Sebab mungkin kita kata bahawa ada orang yang mendapat manfaat daripada teguran itu. Hmm. Dan itu kadang senang. ada orang yang memang menyokong dia, Tiba-tiba, oh rupanya dia salah, salah eh. Ha, kita kena-kena hmm. tahu bahawa yang kita punya idol ni panggil apa? -apa? Hmm. Idol lah kan. Hmm. Kita punya uh, crush lah panggil hmm. kan. <laughs> oh, ada punya ada kesalahan. Hmm. Maknanya dia manusia, dia ada kesalahan masya-Allah dia. Dan bila kita balik kepada uh, tajuk usrah kita pada pada pagi ini itu kejar dunia akhirat binasa. Ada orang kata seimbangkan dunia dan akhirat. Hmm. Apa pendapat ustaz? Boleh Betul ke kita perlu seimbang hmm. ataupun hmm. sebenarnya lebih hmm. 60 40 ke hmm. 70 30 ataupun 90 10 ke? 50-50 ke bagaimana? Masya Allah. Saya ingat saya dulu pernah jawab dah. Dulu, dulu lah. Set hmm. lama dulu. Oh, lama dah. Saya ingat pun Tentang tuan tak dengar, tak ingat dah. Oh. Ha. Saya sebut dulu. Tapi bukan imian tanya kan? Ah, bukan ya. orang lain. <laughs> dia, dia kalau kata seimbang tu, mungkin dalam pikiran kita seimbang mesti 50-50. Ah. No. Itu bukan seimbang. Pasal kita duduk dekat akhirat ni lama. Dunia ni sekejap saja dan kita tahu tadi dunia ini adalah tempat kita diuji saja. Tapi Imam Al-Ghazali dia ada dia ada uh, dia ada bagi uh, definisi dan dia dia ada bagi cara macam mana cara kita nak dunia itu kita ambil tetapi dia sebenarnya boleh kait dengan akhirat. Tonton Teng mm eh, tengok eh. eh Sama-sama kita tengok eh. Daripada bangun tidur sampai tidur balik sebenarnya semua tu adalah akhirat. Bangun tidur, akhirat. Kalau kita bangun, kita ucap Alhamdulillah. kan? Kalau kita makan, kita baca Bismillah. Kalau kita makan tu makan saja. Lapa lah, perut-perut lagi kan. Makan saja, dia adalah dunia. Sebab dia hanya makan kerana nak makan saja. Memenuhi kelaparan dia. Tapi kalau dia makan, Ya Allah, aku makan ini kerana nak beri kekuatan pada badan. Untuk aku nak ibadat, makan tadi jadi akhirat. Minum kita pun sama, tidur kita pun sama. Ya Allah, aku tidur ini adalah untuk nak mendapatkan rehat. Supaya aku bangun besok boleh beribadat. Tidur tadi yang 8 jam tadi, berapa jam tidur? 8 jam tak berjamaah. 8 jam tidur, 8 jam itu adalah akhirat. Kerja kita daripada pukul 8 pagi sampai pukul 5 petang, itu semua adalah akhirat. Jadi di mana dunia dia? Tak ada. Jadi dunia ni sebenarnya adalah hasil cucuk tanaman kita untuk dapatkan akhirat. Bukan dunia tu 50, akhirat tu 50. Maknanya kita sambil-sambil buat ibadat solat, sambil-sambil boleh buat maksiat lah. Itu maksudnya 50. Bukan. Maksudnya dunia kita ambil. Allah bagi kita kekayaan. Gunakan kekayaan untuk dapatkan akhirat. Allah bagi kita kekuatan. Gunakan kekuatan untuk dapatkan akhirat. Jadi itu sebenarnya yang dipanggil sebagai keseimbangan dunia dan akhirat. Yang disebut tadi, dunia kejar, akhirat binasa. Tapi kalau akhirat kejar, dunia akan ikut kita bersama-sama. Wallahuakbar. Saya sangat suka dengan penerangan ini sebab definisi itu bukan pada akal kita, bukan pada logik kita. Dia kita kata adil bukan adil kawan ni 50-50 tetapi adil kalau yang rendah tu bagi dia apa seat tinggi sikit hmm. supaya dia sama tinggi dengan orang yang memang dah tinggi. Ya tu itu itulah itulah itu adil. Jadi dalam masa yang berbaki lebih kurang dalam 3 minit kita nak minta Fazrul lah sikit. Masya Allah. Apa yang Fazrul dapat kesimpulan daripada usaha kita pada Cahaya pagi ini? Mukanya. Ah. Bismillahirrahmanirrahim uh, Apa yang saya dapat dari Perbincangan pada hari ini So uh, Tadi Ustaz yang kata malu ni ada tiga mm. Tiga teori So malu dengan Allah Malu kepada masyarakat Dan malu dengan diri sendiri um, Selain tu. Uh, apa yang kira? so dunia dan akhirat yeah. ni maksud dunia dan akhirat ni seimbang ialah dari contohnya dari satu hari tu dari pagi kita bangun kita buat akhirat ya kita buat akhirat baca mana cara nak seimbangkan dunia dan akhirat tu dari pagi kita bangun sehingga tidur balik tu semua tu sebenarnya adalah akhirat contohnya bangun pagi kita cakap alhamdulillah hmm, boleh, kaitkan boleh kaitkan dengan akhirat dan setiap apa yang kita buat mm. tu kita kaitkan dengan akhirat. Contoh kerja mm. dari yeah. 9 ke 6 petang. Mm. Kita buat tu kerana kita nak dapatkan Allah Itu Allah. dia insya-Allah. Terima kasih Baik banyak ni. Fazrul. Ha itu dia menjadi rakan usrah ni kita mesti kena ada nilah kan ada apa? Berbicana. two way communication. Eh, ha itulah baru usrah kan. Jadi usrah. jangan marah eh Fazrul eh. <laughs> okay. Jadi insya-Allah Ustaz sememikan banyak sangat soalan di Facebook hmm. dan sebagainya. Tapi insya-Allah mungkin kalau tak sempat pada hari ni kita bawa kepada uh, hari usrah yang lain kena dengan tegur eh. Hmm. Tegur macam nak tegur orang yang tak solat. Hmm. Kenapa kita je yang mengetahui kemungkaran orang tu macam mana kita <laughs> nak tegur. Ha dan sebagainya daripada Farida Ibrahim daripada Uh, daripada Rashidah uh, Rashida Rambi dan sebagainya. Tapi tak apa insyaAllah uh, mungkin akan dimasukkan kepada episod yang lain. Jadi Ustaz sedikit dalam masa satu minit kesimpulan daripada apa yang kita dapat kita bincangkan pada hari ini. Baik, Alhamdulillah. Terima kasih banyak. Saya ingat terima kasih kepada penonton hmm. yang daripada tadi sampai hmm. ]lah sekarang mengikuti kita punya perbincangan berkaitan dengan kejar dunia dan binasanya akhirat. Saya nak konklusikan hmm. ataupun simpulkan setiap daripada apa yang kita bincangkan tadi dia hanyalah satu tujuan saja apa dia dia perlu tahu apa tujuan dia duduk dalam dunia ni? Kalau dia tahu tujuan dia, maka dia akan tahu bagaimana mana dia nak uruskan diri dia. Orang buat dosa dan maksiat, dia tak tahu kenapa dia diciptakan sebagai manusia. Orang tanya, kenapa kau jadi manusia? Tidak. Entahlah, saya Allah jadi manusia, manusia lah. Kalau jadi kucing, kucing. Dia kata, ha, dia, dia tak tahu kenapa dia diciptakan sebagai manusia. Jadi kena tahu, dia punya matlamat, aku duduk dalam dunia ini adalah untuk sekejap saja. Tak lama pun. Sebab keliling dia banyak dah benda yang berlaku. Di hadapan matanya ada orang yang meninggal. Mak ayah dia mungkin dah meninggal. Atuk, mana mereka? Semua dah tak ada. Mereka pergi mana? Mereka di alam akhirat. Jadi sepatutnya kematian itulah yang memberikan pengajaran buat kita. Dan mudah-mudahan dengan apa yang berlaku di keliling kita ini menjadi satu iktibar dan menjadikan satu tujuan hadaf matlamat untuk kita balik ke dalam syurga Allah Subhanahuwataala. Oh, terima kasih banyak Mi ya. Sama-sama Ustaz. Terima kasih banyak Ustaz. Jazakallahu khairan kasira dan juga kepada semua jazakumullahu khairan katsira insyaallah dengan tajuk kita hari ini kejar dunia akhiratnya binasa. Terima kasih banyak Nur Hafiza, Abdullah kepada Muhammad Fazrul Ashraf, Muhammad Juzaili Jamil. Terima kasih banyak dan kepada anda para penonton. Jika anda juga ingin bersama-sama dengan kami, untuk menjadi rakan ustaz seperti dengan Hafiza, Fazrul, Juju pada pagi ini insyaallah anda boleh follow Telegram Assalamualaikum dan scan QR code yang tertera di kaca TV ya ni dan boleh dapatkan bukan saja itu saja boleh dapatkan pelbagai info insyaallah dan juga boleh kongsikan idea yang menarik bersama dengan kami dan di samping itu ha hujung minggu kita boleh boleh datang ke studio bukan nak tengok saja tapi turut bersama-sama dengan kami insyaallah memberikan pandangan, boleh bertanyakan soalan, boleh berdamping dengan ustaz insyaallah yang mana hujung minggu boleh menjadi sahabat usrah dan juga geng mengaji. Oleh itu, follow telegram. Assalamualaikum TV Al-Hijrah. Terima kasih banyak kepada semua. InsyaAllah pada hari ini, insyaAllah semoga apa yang kita kongsikan, kita dapat daripada Ustaz hari ini, insyaAllah semoga bermanfaat untuk semua. InsyaAllah. Para penonton, kita nak berehat seketika. Kita akan kembali lagi selepas ini.